Jauh di tanah tinggi Borneo, tersembunyi sebuah desa yang jarang orang tahu. Jalannya berliku, terasing jauh dari hiruk-pikuk kota. Tapi disinilah kami temui makna ketenangan yang sebenar-benar. Tempat di mana manusia hidup seiring dengan alam. Inilah Bakelalan. Oh tu. Ada bujang. Ke dalam. Oke, alhamdulillah setelah 2 jam perjalanan dari Kuala Lumpur, sekarang saya mendarat di Kota Kinabalu untuk mengeksplor tempat yang jarang dikunjungi tetapi kaya dengan keindahan alam dan budayanya. Ya, kembali semula ke Sabah setelah rasanya dah hampir 2 tahun daripada last kita port healing di Sabah. Jadi hari ini kita datang ke Sabah hanya untuk persinggahan. Kerana terus saja dari sini kita nak pergi ke Lawas. Daripada Lawas nanti kita nak pergi ke The Highlanders di Bakelalan. Kita berhenti sini sekejap, tak jauh dari KK sebelum kita nak masuk ke Lawas. Jadi kita boleh makan dekat sini, fresh seafood. Jadi sebenarnya ada banyak lagi spot untuk fresh seafood dekat sini. Ni tengok ni, tempat ni Beringgis Restaurant Seafood. Oke, setelah makan, so sekarang saya nak naik perahu untuk lihat sunset dan kunang-kunang di Sabah. Welcome. Jom, round. Oh, buaya. Mana? Dia bawa buaya. Oh, tu. Buaya. Oh, itu buaya. Ni buaya Sabah. Ini kalau dibuat sate sedap ke buaya? Masih baik kita tak berenang tadi. Ada bujang di bawah tu. Coba say hi sikit, halo. Ni pemalas lah. Kerja lah, baring situ je. Okay, dah petang ni. Apa kita buat sekarang ni, kita naik boat untuk cari firefly, kunang-kunang. Dan juga lepas ni, kita pergi menyaksikan sunset yang cemerlang bersama buaya-buaya sekalian. Puas hati, hentian yang berbaloi, matahari terbenam. Walaupun tak nampak kunang-kunang, tapi kita nampak perfect sunset. Tengok tu dekat belakang, semua colour keluar. Ada purple, ada merah, ada pink, ada biru, ada cukup spektrum warna. Oh, ini bukan editan. Ini Sabah. Masya Allah. Jarang-jarang terjadi ni, jarang-jarang terjadi. Selamat pagi semua dari Lawas. Awal pagi pukul 6 sudah terang sini. Kita dah keluar pagi-pagi ni untuk kita explore bandar Lawas. Kita sampai malam, kita nampak gunung-gunung. Dan kita nampak dah gunung-gunung, banjaran-banjaran yang ada dekat ufuk sana tu. Oh, cantik-cantik.
Sekarang kita di Kampung Punang. Dekat Kampung Punang ni yang specialnya adalah ini ada tempat utama di lawas ini yang memproses ikan salai, ataupun dekat sini dipanggil ikan tahai. Jadi ikan salai ni dia buat dengan menggunakan ikan tamban. Jadi ikan tamban ni yang lebih kurang panjang-panjang begini kan, kemudian disalai segar-segar. Dan yang kita beli yang ikan tahai itu adalah ikan segar yang disalai dengan menggunakan kayu api. Prosesnya masih lagi proses yang masih tradisional. Prosesnya berlaku di sini. Dan kalau kita lihat di sini pun ada satu lagi. Dan memang di Kampung Punang ni memang kawasan ikan salai. Ini dia anak ikan tamban. Dan kemudian dia salai dah sini di atas api. Segar-segar lagi. Dia punya bau dia pun rasa macam bestnya. Rasa macam nak dimakan begitu saja. Rasa macam nak perahkan dengan lemon, terus tingap. Oke, setelah lihat bagaimana mereka buat ikan salai itu, sekarang saya akan bawa kalian melihat bagaimana cara pembuatan kain tenun khas daerah sini. Let's go! Dulu sebagai seorang royal wedding photographer Brunei, saya selalu nampak penggunaan jong sarat. Jadi jong sarat ni adalah status sosial kepada penggunanya. Dia bukannya songket biasa-biasa, tetapi songket yang disulam dengan benang emas dan perak dan disulam dengan benang-benang sutra, dan kemudian dia punya perincian yang sangat rumit. Dan bila kita tengok tu, kita pun rasa macam kita stun. Yang mana yang macam kerabat-kerabat dan juga even Sultan Brunei gunakan, dan juga orang-orang Brunei. Kadang-kadang kan, bila dalam keramaian, daripada songket yang mereka guna tadi tu, kita boleh lihat status sosial mereka tu. Adakah mereka ni orang biasa, ataupun mereka ni orang-orang yang bergelar, hebat, kerabat-kerabat dan macam-macam lagi. Di sini, dekat lawas ni, kita berada di tempat pembuatan songket jong sarat. Sebagai orang yang baru saja sering-sering pakai songket, karena di Indonesia mana saya pakai songket kan. Sekarang kita mau lihat bagaimana cara pembuatan supaya tahu kenapa harga dia mahal. Agak rumit pembuatannya, sebab tu mahal. So sekarang saya tengah datang ke Pesta Irau Aculon Bawang yang ke-38. So Pesta Irau Aculon Bawang yang ke-38 ini adalah salah satu pesta tradisional terbesar yang diadakan saat musim panen padi. Itu bukan saya yang tutup ya. Inilah Pesta Irau Aculon Bawang, di mana warna-warni pakaian, irama tradisional, dan senyuman yang tulus menyatu menjadi satu. Kita habiskan hari di Pantai Punang. Tengok, muka saya ada oranye dah. Sebab apa? Sebab cantik sunset di Pantai Punang. Lokasi yang jarang orang pergi, Kampung Punang. Ada pantai yang cantik dan ada kampung nelayan yang cantik. Tengok ni, saya kira ini sunset yang paling sempurna tahun ini. Macam-macam warna keluar. Ini bukan dekat Penang, tapi nampak macam resemblance apa yang ada dekat Penang. Tapi ini dekat Lawas. Belakang awan nak hujan. Belakang ini sunrise yang sempurna. Silap, sunset. Berbaloi datang ke Kampung Punang untuk dapat view yang very spectacular
sunset yang paling sempurna. Tengok tu, macam-macam warna ada tu. Biru, kuning, hijau. Hijau tak ada. Hijau kat bawah. Biru, kuning, purple, macam aurora. Gelak ramai-ramai, gelak. Ini bukan di Broome, ini bukan di Australia, tapi ini di Malaysia. Cantik, tengok muka saya. Oren, merah. Bang, muka saya oren ke bang? Tengok, dia bilang muka saya oren. Seronok tonton travelog kami? Jangan lupa subscribe, dan jika anda nak merasa pengalaman sama seperti yang anda tonton, sertai package travel kami di raycation.com. Ini baru ke Bak Kelalan, tapi sepanjang perjalanan akan terputus dengan bekalan internet, dan semasa di Bak Kelalan juga terputus dengan bekalan internet. Jadi kita gunakan Starlink. Kita ambil set ni Starlink ni supaya dia boleh mobile, dan kita nak pasang dekat kenderaan kita. Okay, ni dia punya disk dia, dan ni dia punya suction untuk kereta. Dia ada kabel USB-C. Okay, kita pasang dulu, kita mount dekat atas kereta, sambung dengan power bank, then enjoy internet sepanjang perjalanan. Okay, kita mulakan perjalanan kita sekarang ini menuju ke Bak Kelalan, yang mengambil masa sekitar 5 ke 6 jam. Tanpa berhenti 5 jam. Kalau dengan berhenti-berhenti, kencing ke ataupun ke R&R 6 jam. Relax saja. Ini pilot kita, Mr. John. Mr. John. Dan juga kita punya passenger kita ini. Ada 2 Is kat belakang. Ishak and Iskandar. Setiap orang di Bak Kelalan atau sesiapa yang berada di Bak Kelalan layak untuk mendapatkan pasport perjalanan terhad. Pasport ini membolehkan mereka untuk mengembara di antara Bak Kelalan dan di kampung sebelahnya di bahagian Indonesia. Tidak boleh digunakan untuk sampai ke Jakarta atau Bogor atau Yogyakarta atau Bali. Hanya untuk kampung di seberang saja dari Bak Kelalan di Kalimantan. Di antara perjalanan kita nak ke Bak Kelalan, kita boleh berhenti dekat sini untuk minum, dan juga ada toilet. Okay, dekat pertengahan ni, ni ada satu lagi pit stop, yang mana dulu ada satu camp, tapi dah tak ada dah sekarang. Ini hentian dia, ada tandas yang proper dan juga ada kantin menghadap Sungai Kelalan. Memang klasik. Di hentian ini tak ada apa-apa kita nak expect. Ayam goreng sejuk pun sedap. Yang penting view cantik, view hutan. Selesai kita dah berehat di Long Merarap. Ada rumah makan dekat sini. Kita dah
settle dah. So kita nak bergerak terus untuk sampai ke Bak Kelalan. Kita masih ada sekitar 2 jam perjalanan lagi untuk sampai ke Bak Kelalan. Setiap kali berhenti, setiap ada kesempatan, kena fly drone. Lebih baik menyesal ambil video daripada menyesal tak ambil. Sekarang kita baru sampai di Bak Kelalan. Destinasi pertama kita adalah untuk melihat proses pembuatan garam Bak Kelalan. Saya fikir benda ni dia menggabungkan elemen nature. Garam, kalau biasa kalau kita dengar garam dekat laut, tapi ini gunung garam. Wonder juga macam mana dia buat garam dekat sini kan. Di Bak Kelalan ni, walaupun dia berada di 3000 kaki di atas permukaan laut, tetapi dia mempunyai stok untuk pembuatan garam. Kita lalu jambatan gantung yang kedua. Tadi jambatan gantung pertama merentas jeram, ini jeram yang kedua. Untuk sampai ke lombong garam, saya fikir. Tak tahu dia lombong ke apa, tapi dia mengeluarkan garam di Bak Kelalan. Dan jalan-jalan sampai ke jambatan gantung yang ketiga. Ini sungai agak lebih besar sedikit. Lepas dari jambatan gantung yang ketiga tu, sekitar 200 meter lagi mendaki, dan kita nampak dah ada macam rumah yang mengeluarkan asap. Wonder juga macam mana dia buat garam lah. Saya silap sebenarnya. Ini adalah perusahaan komuniti di Bak Kelalan. Di kampung ini mereka boleh datang tempat ini as free as possible. Mereka datang boleh cedok air daripada perigi, dan kemudian mereka boleh masak sehingga evaporated, tersejat keseluruhannya menjadi meninggalkan garam-garam yang mereka boleh pakai banyak tahun. Sama ada nak pakai sendiri ataupun mereka nak berjualan, perigi garam ini tak pernah kering. Dan saya silap, ini bukan lombong garam seperti di Salzburg yang melombong garam-garam yang ketul-ketulan batu, tetapi ini perlu usaha yang lebih keras. Asalkan orang kampung datang bawa kayu api, mereka free untuk ambil air perigi ini untuk digaramkan. Okey, ini dia telaga garam. Air garamnya dia boleh ambil di sini dan kemudian dimasak sehingga airnya kering. Ini lubang garam istimewa lah. Dia berkat Tuhan untuk tanah ini, untuk penduduk Bak Kelalan. Selain daripada Bak Kelalan, Indonesia juga ada. Bario pun ada. Telaga garam ni di luar tu, dia tidak akan kering sampai bila-bila. Nah, itulah kami panggil ini garam bukit lah. Sebenarnya ada lagi satu di bawah sana, tapi kami tidak buka lah. Biar itu untuk kerbau. Kerbau, kijang, pelandok, rusa datang, jilat ke air dia. Ternyata telaga yang dia maksud tu bukan telaga yang saya faham seperti di Indonesia. Telaga tu besar. Ternyata sumur. Ternyata sumur tu dia keluar air garam, dia panggil air garam bukit. Itu yang mereka proses jadi garam. Mereka bilang air tu ibarat klinik di hutan. So jadi kalau ada hewan-hewan sakit macam rusa, macam kerbau, mereka minum di situ, setelah sembuh, dah pergi, tak minum lagi. Ada sakit lagi baru minum. Mereka panggil klinik hutan. Dan tempat proses garam tu, rupa dia macam rumah lama, rumah klasik. Kalau you all pergi Bak Kelalan, you all mesti pergi ke sini. Tempat dia nampak macam bukan tempat pelancongan langsung. Memang rare. Sebenarnya nak confess satu benda lah. Hari ni saya kena scam dengan Ishak. Ishak cakap, hari ni kita perjalanan ke Bak Kelalan akan berbasah-basah. Jadi kena pakai seluar yang tak boleh pakai seluar jeans. Dan pakai slipper je. Jangan pakai kasut. Sebab kasut saya tak waterproof. Jadi saya pakai slipper. Slipper jamban saja. Not even a sandal. Tahu, sekali sampai sini kering all the time. Kering all the way. Hai, tak ada main air pun. Tak ada basah. Setitik pun tak basah. Mana Ishak boleh scam saya? Padahal saya Malaysian. Ini Sarawak, negara saya kan. Dalam negara saya, negara Malaysia. Scam dengan Ishak. Saya berazam untuk scam dia balik. Tapi tak baik. Biarlah keburukan dibalas dengan kebaikan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati hidup kita dulu, kini dan selamanya. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhamdulillah kita dah sampai di penginapan kita, Juliana Homestay. So tempat dia betul-betul berada di depan lapangan bola. Cuma saya tak tahu kenapa sunyi sangat kampung ni, macam tak ada orang je. So jomlah kita keliling-keliling. Homestay kita dekat atas. Jadi kat sini tepi homestay kita ni adalah sawah padi. Dan ini adalah runway kapal terbang. Tengok petang-petang ni, tengok orang sedang menjala ikan diiringi oleh anak-anak mereka dan anjing. Tengok dekat depan tu, mendamaikan. Kalau kita ambil gambar dari sini, ambil angle manapun, semua ada gunung. Sini gunung, sini gunung, sini gunung. Cantik. Puaslah jalan-jalan kat sini. So, tak ada kereta lain, tak ada kereta. Kereta semua sampai dekat depan ni saja. Depan lapangan terbang. Tengok remang-remang senja dekat belakang tu. Dengan dekat belakang tu ada pelangi lagi. Okey, ni ada pintu nak masuk tapi tak boleh masuk. Kalau masuk kena 5 tahun penjara atau RM200,000 fine. Lihat, saya sekarang tengah berada di belakang lapangan terbang. Dia cuma sebesar jalan biasa aja, tapi boleh landing kapal terbang. Dia seminggu cuma ada 4 kali. Ada hari Senin, Rabu, Kamis dengan Sabtu. So karena sekarang ini Senin tapi dah petang, jadi tak boleh lah lihat kapal terbang lain kat sini. Kalau mau lihat kena datang pagi. Internet cuma ada sampai 3G saja. Tapi kalau nak laju sikit boleh connect me now. Tak apa, it's okay. Kita disconnect terconnect. Kalau semua orang sibuk main handphone tengok video kan, sebila kita nak buat kawan baru. Tapi kita bawa Starlink yang laju sikit. Lagi anti-sosial. Hari sudah mulai gelap, hujan sudah mulai turun, dan tentunya tak akan ada suara azan sebab kat sini semua warga umat Kristiani. Setiap pengembaraan ada cerita. Setiap cerita ada pelajaran. Dari landscape yang rare, budaya yang santun, hingga kebijaksanaan bangsa-bangsa yang luar biasa, semua itu kami kongsi dalam podcast Renation. Renation ada untuk jadi teman setia. Waktu brisk walk, jogging, dalam kereta pagi-pagi, atau saat kau rasa sunyi tak ada yang nak teman. Langgani percuma Spotify dan YouTube Renation semalam juga. Okey, itu adalah suara yang mereka gunakan untuk menandakan sudah masuk waktu sembahyang di awal pagi. Itulah sembahyang mereka yang dilakukan awal pagi, sama seperti kita saat subuh. So kalau kita sholat subuh, kalau mereka itulah sembahyang yang mereka lakukan. Pagi-pagi sekitar jam 5 suku, kentong gereja dibunyikan. Di sini tak pakai bel, tak pakai loceng. Mereka menggunakan kentong. Macam mana menggunakan kentong sebelum azan, mereka gunakan kentong itu, dan kemudian orang kampung berkumpul bersembahyang di sini bersama-sama. Cantik waktu pagi. Mendamaikan pagi di Bakalan. Starlink masih intact. Sejuk kat sini pagi-pagi ni, dalam 16 Celsius. Pagi-pagi macam ni, yang damai-damai macam ni, jom kita buat kopi panas. Selamat pagi dari Bakalan. Apa? Nak juga ke kopi? Tengok je. Kenapa mereka
lihat saya kayak gitu. Apa salah saya? Minum kopi ya. Nampaknya mereka nakkan kopi saya. Oh ya Allah, makin dekat. Janganlah. Wow. No. Oh. Oke, setelah dikejar kerbau dan sekarang saya sudah mandi. So, inilah penginapan kita hari ini, Homestay Julia. Ini ruangan dapur, sarapan dah siap. Selamat pagi. Tempat cantik-cantik macam ni pagi-pagi kita buat time lapse. Tengok untuk belanja semua penonton-penonton. Tu ayam daripada tadi tak habis berkokok. Ramai lagi yang tak bangun. Tinggi tu atas tu, semangat tu. Dia nak berkokok, dia bukan boleh berkokok kat tempat biasa. Dia mesti kena panjat tempat tinggi. Tu, kena panjat tempat tinggi tu. Dia nak kokok tu. Baru sekejap dah faham dah macam mana perangai ayam. Pisang organik. Nasi organik. Ya, betul. Beras adan bak kelalan. Sambal cili anti Julia. Mesti banyak tambah. Ini pagi-pagi tak boleh complete silent. Banyak ayam. Ayam bising. Tengok ni. Dia pun nak masuk konten juga. Mereka menggunakan kuasa solar atau generator. Generator dipasang hanya beberapa jam saja pada waktu malam. Selebihnya menggunakan tenaga solar. Dan waktu malam juga, tenaga solar ini yang disimpan pada bateri akan digunakan untuk lampu-lampu. Rainwater harvesting dari air hujan ditakungkan untuk kegunaan. Masa saya kecil, bapak saya, arwah mak saya, dia selalu pesan masa kita tengah menuai sawit. Angah, belajar rajin-rajin, besar nanti pen kau lagi pendek. Pen ayah kalau kau tak pergi sekolah, pen ayah panjang. Galah tu lah, galah sawit tu. Lepas tu saya pun belajarlah rajin-rajin, masuk universiti, keluar semua tu. Dah kerja, jadi usahawan, jadi CEO semua. Tapi ayah saya scam saya. Tengok galah saya pun panjang juga. Nampak? Masih panjang, cuma tak sepanjang galah ayah saya lah. 20 kaki, 30 kaki. Tengok ada lagi satu galah. Nampak ni? Pun panjang juga. Bawa ni. Tengok. Bila bawa beg, nampak galah kat belakang ni? Tu dia. Inilah nasibku sebagai content creator. Tu Wak Nang scam saya tu. Tapi saya suka dengan galah yang panjang begini. Nampak suka tak muka ni? Kan? Nampak gembira kan? Happy kan? Antara undang-undang yang dilarang sepanjang pesta beras adan berlangsung di Baklalan. Basically ada 8 perkara yang dilarang, contoh minum-minuman keras, mabuk, membuat bising, menjual minuman keras, berjudi, bergaduh, merokok di kawasan pesta, membuang sampah merata-rata, merosak harta benda. So ni antara yang dilarang di Pesta Beras Adan Baklalan 2025. Okay, pagi ni kita nak jalan-jalan. Dia lebih kepada hiking sedikit dekat bahagian bukit di hadapan itu. Tapi minta maaf tak boleh nak fly drone disebabkan oleh kawasan ni adalah restricted area. Berhampiran saja lapangan terbang. Tetapi daripada viewpoint tadi tu kita boleh nampak Baklalan. Jadi kita jalan-jalan dekat kampung ni. Ya aman lah. Cuma kena elak-elak sikit tak kerbau. Malam-malam kerbau masuk dekat dalam kawasan perumahan. Tapi dijaga jugalah oleh anjing-anjing ni. Tengok konten kreatif berjalan macam mana, nampak? Bawa antena. Bawa antena. Signal kurang. Kita pun ada antena tapi pendek je. Belum di-expand. Oke, so sekarang kita akan bergerak ke Bukit Tudal. Yang itu untuk melihat pemandangan Baklalan dari atas. Baklalan tu dah di atas. So kita akan pergi lagi lebih atas dari Baklalan.
Okey, kita sedang menuju ke sempadan di antara Malaysia dan Indonesia yang hanya berhampiran saja dari kawasan Bak Kelalan ini. Okey, Ishak balik. Saya nak balik kampung. Dijaga oleh PGA. Okey bang. Halo. Okey. Selamat bertugas. Selamat pagi. Okey, saya mau balik kampung dulu sebentar. Walaupun di Kalimantan, dapat juga masuk negara tercinta. Ini dia checkpoint Malaysia dengan Indonesia. Halo, Bapak Tentara. Indonesia, sempadan Bario. Sekarang kita melalui jalan yang dibina untuk menghubungkan antara Bak Kelalan ke Bario. Kalau sebelum ini tidak ada connection antara Bak Kelalan ke Bario, lepas daripada ni Bak Kelalan ke Bario hanya mengambil masa lebih kurang 1 jam saja menggunakan jalan yang sedang dibangunkan sekarang ni. Kalau belok sikit ke sana dah sampai Kalimantan, sampai Indonesia. Oke, so sekarang saya tengah naik. Akan trekking kira-kira 10 menit untuk sampai ke sebuah bukit yang lebih tinggi dari Bak Kelalan. So di bawah tu ada orang Indonesia juga yang tengah bekerja untuk membuat jalan. Tak capek. Ini cuma acting je. Ini pura-pura je, tak capek pun. Pendakian ringan sahaja. Tapi macam dah putus nyawa. Tapi sikit je. Ini baru permulaan. Sebabnya pagi-pagi tak warm up dan tak minum teh tarik. Tapi berkat brisk walk 1 hari 10 km tu, rasanya membuatkan pada umur pakcik-pakcik macam ni kan, kiranya effortless lah ni. Kalau semput tu bukan salah saya, salah kasut. Tapi tengok view yang dapat ni. Ya Allah, nampak tu? Tak boleh buat bincang. Semakin majestic view dia. Saya cuba dapatkan signal 3G maksimum yang ada di sini untuk mendapatkan authorization untuk terbang drone. Okey, dah sampai puncak. Tu dia. Ya Allah, cantiknya. Tengok dia. Wah. Woohoo! Jadi dekat sini sebenarnya memang digunakan sebagai tempat untuk penganut-penganut agama Kristian untuk merapatkan diri mereka dengan Tuhan. Mereka datang ke tempat ini untuk berdoa dalam keadaan tenang dan dengan harapan doa-doa mereka itu termakbul. Tapi pada saya, ini adalah doa yang dimakbulkan oleh Allah kepada saya, kerana memang dah lama dah saya mengimpikan untuk berada di viewpoint yang kita boleh lihat keseluruhan Bak Kelalan tadi tu. Dan di sini kita boleh nampak Bak Kelalan. Sebabkan Bak Kelalan kita tak boleh nak fly drone di kampung yang kita duduk di Buduk Nur. Walaupun cantik, tapi boleh tengok pakai mata saja, tak boleh tengok pakai drone. Jadi di sini kita boleh nampak Bak Kelalan dan dalam viewpoint yang sama kita boleh nampak Indonesia. Dalam perjalanan turun ni pun dia punya view dia memang majestic. Sebenarnya sebelah depan tu ada satu bukit yang menghalang pemandangan kita ke Gunung Murut. Tapi kalau kita nak ke Bario, dari sini kita akan melalui satu scenic view yang akan nampak Gunung Murut. Saya memang excited untuk tunggu projek sambungan jalan raya dari Bak Kelalan ini untuk sampai terus ke Bario. Kerana Bario memang akan ada frequent flight dari luar, tetapi kurang di Bak Kelalan. Jadi kita boleh pergi ke Bak Kelalan melalui Bario dan jarak perjalanan sekitar 1 jam sahaja sekiranya jalan sambungan ini telah siap sepenuhnya. Tunggu saja, satu excitement yang baru akan berlaku. Okey, ini dia kawasan Bukit Doa Buduk Tudal. Tempat untuk mereka menyendiri di sini dan berdoa kepada Tuhan. Ini hanya lebih kurang dalam 50 meter sahaja sebelum sampai ke puncak. On the way balik ni saya memilih untuk naik open deck dekat belakang ni. Dia orang menaiki kenderaan reti.
Oke, sekarang kita sampai di pos kawalan imigrasi Baklalan. Harap-harap dia orang bagi izin untuk saya masuk ke Kalimantan. Karena saya tak pernah pun sampai ke Kalimantan walaupun saya orang Indonesia. Okey, kita nak masuk ke kawasan Indonesia pula. Sekarang saya dah dapat izin untuk masuk ke Kalimantan, balik ke Indonesia. Wow, balik kampung. Itu dia Indonesia. Saya datang. Welcome perbatasan Malaysia Indonesia. Selamat datang di Indonesia semua. Saya balik kampung. Saya nak jalan kaki sampai rumah, nak jumpa mak. Kita berada di sempadan. Saya dekat tengah-tengah. Tengok ni. Ini batu sempadan antara Malaysia dan Indonesia. Kerang sebelah kaki kanan saya Malaysia. Kaki kiri Indonesia. Tangan kanan Malaysia, tangan kiri Indonesia. Saya tak perlu sebut organ-organ lain. Antaranya buah pinggang. Buah pinggang saya kanan Malaysia, buah pinggang kiri Indonesia. Kalau saya tukar, sebelah kanan Indonesia, sebelah kiri Malaysia. Itulah dia. Saya Indonesia, tidak di Malaysia. Di Indonesia, Malaysia. Saya boleh pergi Indonesia dan balik ke Malaysia beberapa ratus kali sehari. Aneh pula rasanya berada di antara Malaysia dan Indonesia. Bukan di antara, sebelah Indonesia, sebelah Malaysia. Contohnya buah pinggang saya lah. Sebelah kiri Indonesia, sebelah kanan Malaysia. Kadang saya di Malaysia, kadang saya di Indonesia. Masuk Malaysia lagi. Tiba. Sekarang kita nak memasuki semula ke checkpoint Malaysia dan kita akan memasuki semula secara rasminya di Sarawak. Kita dah dapat izin masuk, kita sekarang dapat izin keluar. Jangan dia bagi izin keluar tapi tak bagi izin masuk, sudah. Ini dia macam mana mereka transport kerbau untuk dijual. Ini 2 ekor kerbau naik 1 pickup saja. Okey, itu dia supermarket. Bukan 7-Eleven tapi dia Airport Baklalan. Okay, kita tengok dekat kedai ni. Dia orang nak shopping. Oh, tengok tu. Apa yang mereka nak beli, jajan-jajan, banyak jajan. Beras super import. Tu ada sardin cak ayam. Ada Maggi. Makan banyak-banyak biar gemuk. Lepas tu nanti kamu yang saya makan Hidup ni adil. Dia makan padi orang, nanti orang makan dia. Sebagai orang baik yang ingin berfungsi dimanapun saya berada, so kali ini kita nak tanam pohon di Baklalan. Salah satu contoh orang yang berfungsi di mana saja dan kondisi apapun. Tengok tu. Tanda betul-betul buat kerja. Itu ciri-ciri orang yang tanam pokok satu tapi ambil shoot banyak. Itulah. Dah ambil gambar, bubar. Pokok satu je yang ditanam. Ambil gambar banyak. Seorang je. Aktiviti kemasyarakatan kita hari ini adalah kulit parit. Kita alihkan air yang bertakung sini. Dalam. Dalam terbang. Okey, semua ini baru Ni apa orang-orang? Ada panjang lagi ya. Okey, semangat. Masih ada satu pusingan lagi sampai sini. Oh, tengok yang menonton macam menonton di stadium semuanya. Dalam lagi, dalam lagi. Kita ada player baru, pemain baru. Ya, kita tengok kuli Jawa. Di mana ambil ni? Indonesia. Permit ada permit. Ni ada permit kita ni. Imigrasi. Laju. Tak siap pergi. Dan. Kalian ya tengok orang Indo kerja. Itulah semua jadi saksi betapa baiknya saya. Rajin budak ni. Sombong amat. Anak siapa ya?
sempurna kalau saya katakan. Ini antara percutian village stay Highland tanah tinggi yang terbaik. Memang betul-betul rasa macam orang kampung. Siap kali pagi lagi. Okay, rumah kita dekat belakang tu. Sini je ada satu rumah panjang. Kata rumah panjang yang terakhir untuk suku Lun Bawang. Kita dah tengok ketradisionalan rumah panjang suku Lun Bawang. Oh, dah sampai dah. Selamat datang ke rumah panjang Sigar Labong. Ini merupakan rumah panjang yang keempat. Mula-mula dulu pada awal tahun 50-an, mereka ada membina satu rumah panjang yang merupakan penempatan pertama untuk kawasan Long Kumap lah. Dan rumah panjang itu mempunyai dalam sekitar 15 pintu. Lepas tu dia bina baru lagi yang kedua, lepas yang kedua, yang ketiga, ini yang keempat. Hanya yang satu-satunya rumah panjang yang terdapat di Baklalan. Dan rumah panjang ini juga kita gunakan untuk apa-apa aktiviti lah, aktiviti keramaian, orang kahwin, kita akan gunakan tempat ini. Panjangnya rumah dia. Ini ruai dia, ruai rumah. Ni dapur. Dia ada tempat salai lagi kat sini. Dapur kayu. Ni communal kitchen. Ni rumah panjang. Sebelah sini seperti dapur biasa pada umumnya. Tapi kalau kita menghadap ke sana, ada banyak lagi dapur. Dan biasanya mereka gunakan tempat ni untuk acara-acara penting seperti acara orang menikah dan apa. Baru mereka gunakan. Memang panjang. Saya boleh sebut ni dapur panjang. Ini rumah bahagian depan. Bahagian depan ni adalah resident yang ada privasi kekeluargaannya tersendiri. Tetapi bahagian rumah depan ini dia akan bersambung dengan sebuah koridor seperti itu, dan koridor itu akan bersambung dengan kawasan ruai rumah. Nah, ini contoh dari rumah hadapan. Untuk sampai ke ruai ini, dia akan melalui satu kawasan common yang ada tandas, mesin basuh, dan bahagian dalam itu privasi kekeluargaan mereka sendiri. Juga bila ditutup pintu ini juga, dia tertutup connection daripada rumah keluarga dengan bahagian ruai rumah. Bau beras terbakar, berhangus. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sangka sebenarnya beras yang di roasted dia boleh menghasilkan aroma beras ataupun kopi tau. Dia punya rasa kopi. Puas hati. Nyaman. Ini tengah berlari di lapangan terbang. Baru rare orang Baklalan boleh jogging dekat lapangan terbang. Tanpa takut dilanggar oleh kapal terbang. Petang ni kita nak pergi mandi sungai. Tempat ini adalah tempat yang orang-orang tempatan mandi-manda. Kerana dia bukan air terjun yang ada nama, tetapi air terjun yang tak dinamakan. Nak tahu bersih tak bersih, dekat atas ni, di belakang saya ni adalah kawasan empangan takungan air untuk bekalan air untuk seluruh kampung ini. Jadi air terjun ni adalah discharge kepada takungan air bersih tadi. Jadi of course lah, pastilah bersih tanpa was-was. Walaupun dia tak besar macam Niagara Fall, tapi bentuk dia macam Niagara Fall. Memang menarik. Kalau kata setakat nak healing-healing dekat sini, piknik-piknik tepi sini sambil makan-makan roti, cicak kari, saya tak boleh nak cakap apalah. Sesuai sangat. Oke, sekarang nih saya tengah baring di atas rumput yang pastinya sudah sering sangat diinjak oleh kerbau, oleh hewan-hewan lainnya. Sebab saya tengah berada di tepi sungai yang banyak jejak kaki. Pastinya mereka selalu minum di sini.
Puas hati hari ni dapat berkubang. Dapat mandi dekat air terjun. Walaupun tak tinggi sangat, tapi bersih, cantik, sejuk air gunung. Sementara menunggu matahari terbenam, buat time lapse sambil menikmati kopi hitam. Cantik tengok mega senja tu ada di sekeliling kita, bukan di ufuk matahari terbenam, tapi tengok keliling. Macam-macam colour ada keluar. Tengok. Ini baru rare. Okey, selamat malam dan selamat berjumpa lagi sekali di Rumah Panjang Sigar Labong untuk program bersama komuniti pada malam ini. Rumah Panjang Sigar Labong ini bukan hanya sekedar bangunan. Ia adalah lambang kehidupan bersama yang sudah berakar sejak turun-temurun. Disinilah kami disambut, dijamu, dan dihargai dengan tulus hati oleh warga Baklalan. Saya Nur Zulaikha binti Kamal Zaman. Ini kira macam kampung saya lah dekat sini. So kiranya macam kaum minum bawang ni kaum yang memberi. So macam zaman dulu, etnik dulu, diorang buat sistem barter. Macam contoh kalau orang jiran sebelah datang kat kampung kita, kita akan bagi beras. So dari segi macam agama pula, macam saya, mereka akan beli barang-barang macam daging semua tu dekat luar. So macam kuali pun diorang asingkan, macam minyak masak semua tu sebab tahu cucu dia orang Muslim kan. So macam kalau saya macam ada wedding kat sini ke, diorang akan asingkan macam orang kata, ni makanan ni halal ni, kamu makan yang ni. Dari situ ada orang respect kita dari segi pemakanan, dari segi macam hijab, semua kat sini macam respect each other lah. Okay, dekat belakang saya sekarang ni adalah band-band yang datang daripada orang-orang tempatan yang akan memainkan muzik tradisional. Tengok, lihat, saya dah dapat kalungan ini. Jom kita saksikan muzik tradisional orang-orang Lum Bawang. There's a hidden paradise in the heart of Borneo. It is called Baklalan. I'm glad I live in this land. It's my home, sweet home. Baklalan, welcome you with love. Baklalan, my home, sweet home. It's the land where I was born. I thank God for what He has done in the land of Baklalan. Okay, kita dah sampai di toilet pit stop. Hello. Halo. Kamu nama siapa? Asu. Asu. Asu.